Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kami dari kumpulan 32 dan hari ini kami ingin membentangkan projek perniagaan kami sempena subjek WUS 101 Teras Keusahawanan. Syarikat kami diberi nama Gegadis. Kami menjual produk minuman berasaskan matcha. Kami beroperasi secara fizikal dan juga aktif di platform media sosial. Kami terdiri daripada empat orang rakan kongsi. Bagi matlamat syarikat, untuk misi, kami menyediakan produk dan perkhidmatan berkualiti tinggi yang memenuhi keperluan pelanggan sambil memastikan pertumbuhan mampan dan pulangan nilai kepada pemegang kepentingan. Seterusnya, kami juga mengutamakan kepuasan pelanggan melalui penambahbaikan berterusan dalam produk, perkhidmatan dan pengalaman pengguna. Untuk visi, kami mewujudkan ekosistem perniagaan yang inovatif dan inklusif demi memperkasa komuniti dan membina masa depan yang lebih baik. Kemudian, kami juga membangun sebuah kumpulan perniagaan yang bukan sahaja berjaya tetapi juga memberi inspirasi, menjaga kebaikan pekerja dan memberi impak positif kepada komuniti. Seterusnya, saya akan memaparkan nama dan nomometrik rakan kongsi. Untuk struktur syarikat, saya selaku ketua Wanar Kistina Balkis, Nur Syuhada Nabila sebagai setiausaha, Ainul Widat sebagai bendahari dan Cik Nurul Halfa sebagai multimedia. Kami juga menyediakan tempat walk-in iaitu di dataran Kelabu USM Kubang Kerian. Untuk maklumat pembekal, pembekal utama kami ialah dari Minata Street Sungai Petani Kedah, diikuti dengan nombor telefon dan Instagram account. Kami membeli 200 cawan untuk permulaan semasa jualan. Nama saya Nur Syada Nabila binti Safa Ashraf dan sekarang saya ingin memulakan pembentangan analisis SWOT. Antara kekuatan kumpulan kami ialah kami dapat mengawal perbelanjaan dengan berhemah dan membuat simpanan serta pelaburan yang bijak. Kedua, kami mahir mempromosikan produk secara kreatif dan menarik perhatian pelanggan sasaran. Seterusnya, kami cekap menempati masa serta mampu menyelesaikan kerja dengan cepat dan berkesan. Nama saya Ainul Widak binti Muhammad Zamri saya akan meneruskan pembentangan ini. Jadi, bagi bahagian kelemahan pula, terdapat tiga perkara yang kami senaraikan iaitu pertama, kekurangan modal menyebabkan perniagaan suka untuk berkembang, menghadkan pembelian stok, menghadkan juga promosi dan pelaburan penting perniagaan. Yang kedua ialah kekurangan kenalan, menyukakan lagi pemasaran, pembinaan kerjasama antara orang luar dan menghadkan peluang perniagaan serta sokongan luar. Akhir sekali ialah kualiti produk tidak konsisten akan menjejaskan kepercayaan pelanggan dan suka untuk mengakalkan pelanggan setia atau menarik pelanggan baru. Saya Cik Nurul Haifa binti Cik Yang dan saya akan menerangkan tentang analisis SWOT bagi aspek peluang. Perniagaan kami berpotensi untuk menjalin kerjasama dengan syarikat-syarikat lain dan meluaskan hubungan industri yang strategik. Dengan produk yang kami tawarkan, pasaran dapat diperkembangkan dengan lebih luas. Ini bermakna kami boleh menarik lebih ramai pelanggan dan meningkatkan jumlah jualan. Perniagaan kami juga berpeluang untuk menggunakan media sosial bagi mempromosikan produk. Dari segi ancaman, terdapat banyak pesaing di kawasan persekitaran. Seterusnya, perubahan pasaran menyebabkan perniagaan kurang mendapat sambutan. Akhir sekali, harga dari pembekal mahal dan produk jualan perlu dijual dengan harga yang tinggi. Seterusnya, kami akan membentangkan tentang maklumat produk. Kumpulan kami menjual air matcha yang mempunyai pelbagai perisa dan harga yang berbeza. Matcha latte iaitu RM11, pistachio matcha latte berharga RM14, strawberry matcha latte berharga RM13, matcha nyok berharga RM12, oatmeal matcha RM13 dan ice chocolate iaitu RM8. Cawan yang digunakan adalah bersaiz 14. Kami mengambil pembekal dari tempatan iaitu buatan Malaysia dan dijamin halal. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang business model canvas. Pertama sekali, dalam bahagian key partners, kami telah mengenal pasti empat pihak yang penting dalam memastikan kelancaran operasi perniagaan. Rakan perniagaan utama iaitu Macha Tu, yang kedua pembekal sebut maca, yang ketiga pembekal pembungkusan plastik dan yang keempat rakan konsi runcit. Mereka ini membantu dari segi bahan mentah, pembungkusan dan pengedaran produk. Seterusnya, bagi key activity, aktiviti utama kami merangkumi mendapatkan matcha berkualiti tinggi, menyediakan minuman yang menyenangkan, membangunkan jenama melalui media sosial, menguruskan jualan dalam talian dan luar talian. Untuk key resource, sumber utama kami termasuk pembekal matcha yang premium, identiti jenama dan kehadiran media sosial peralatan pengeluaran, sumber kewangan untuk pertumbuhan. Untuk value proposition, nilai utama yang kami tawarkan kepada pelanggan ialah matcha berkualiti tinggi dan asli daripada pembekal yang dipercayai seterusnya manfaat kesihatan termasuk antioksidan, peningkatan metabolism dan fokus. Untuk customer relationship dan channel, kami membina hubungan pelanggan melalui penglibatan komuniti di media sosial seperti Instagram dan TikTok. Untuk segmen pelanggan, kami menyasarkan dua kumpulan utama iaitu pemiat matcha dan pencinta teh iaitu individu yang menghargai minuman berkualiti tinggi dan mencari pengalaman teh yang eksklusif. Yang kedua ialah pembeli dalam talian yang mencari pengalaman minuman yang unik dan berbeza. Mereka ini biasanya aktif di sosial media dan, cu dan suka mencuba produk kesihatan yang sedang trending. Dengan memahami minat dan corak pembelian pelanggan, kita boleh menyusun strategi produk dan pemasaran yang lebih berkesan. Seterusnya, kita beralih ke struktur kos yang dibahagikan kepada kos tetap dan kos berubah. Kos tetap merangkumi bil utiliti seperti elektrik, air dan internet serta kos pembungkusan dan penjenamaan termasuk reka bentuk logo dan bahan pemasaran seperti kotak, table dan risalah digital. Kos berubah pula melibatkan bahan mentah terutamanya serbuk matcha premium dan bahan tambahan seperti susu oat dan perisa. Dengan struktur ini, kita dapat mengurus perbelanjaan dengan lebih cekap sambil mengekalkan kualiti produk. Akhir sekali, kita akan bincangkan tentang aliran pendapatan. Sumber pendapatan utama kami terdiri daripada empat. Yang pertama ialah jualan langsung, iaitu sama ada dalam talian atau secara fizikal. Yang kedua ialah kerjasama edisi khas, contohnya kolaborasi dengan jenama atau influencer untuk keluaran eksklusif. Yang ketiga ialah acara pengalaman macam yang bertujuan untuk membina komuniti dan kesetiaan pelanggan. Akhir sekali, pendapatan dari pengiklanan, terutamanya melalui media sosial seperti Instagram dan TikTok. Ini merupakan strategi canvas bagi kumpulan kami. Canvas ini menunjukkan bahawa kumpulan kami memperolehi mata yang tinggi bagi beberapa kategori. Sebagai contoh, bagi kategori harga, kami memperolehi 6 mata yang bermaksud ianya mampu milik. Selain itu, bagi kategori pengumpulan data, kami mengumpul data dengan agak baik. Terutama sekali melalui Google Form Kami mengumpul data daripada pelanggan tentang maklum balas perniagaan kami dan banyak lagi Bagi jenis perisa pula, kami memperolehi 10 mata yang bermaksud kami menyediakan perisa yang agak pelbagai kepada pelanggan Servis kami juga boleh dikatakan sangat cekap dan sangat merasa pelanggan Akhir sekali, pengiklanan. Pengiklanan yang kami lakukan untuk memperkenalkan produk kami juga sangat bagus. Kami mengiklankannya di Instagram, Telegram dan juga WhatsApp. Akan tetapi, kami tidak menyediakan khidmat COD dan juga tester kepada pelanggan. Seterusnya ialah strategi Canvas. Terdapat empat elemen dalam strategi Canvas iaitu Eliminate, Reduce, Raise dan Create. Untuk Eliminate, terdapat dua faktor yang kumpulan kami abaikan iaitu COD. Kumpulan kami tidak membuat perkhidmatan penghantaran ke lokasi pelanggan seperti syarikat lain. Selain itu, tester. Kumpulan kami juga tidak menyediakan tester untuk pelanggan. Untuk reduce, terdapat dua faktor yang kurang memuaskan bagi kumpulan kami, iaitu harga produk kami. Harga yang kami jualkan kepada pelanggan agak mahal dan produk terhad berbanding syarikat lain kerana kami hanya menjual air sahaja. Elemen yang ketiga ialah elemen race. Kumpulan kami lebih baik berbanding syarikat lain dalam aspek pengiklanan kerana kami menggunakan platform media sosial seperti WhatsApp, Telegram dan Instagram untuk mengiklankan produk kami. Ahli kumpulan kami juga mampu melakukan servis dengan cekap di samping dapat melayan pelanggan dengan mesra. Elemen terakhir ialah create. Terdapat dua faktor yang unik bagi kumpulan kami iaitu pengumpulan data Kumpulan kami menggunakan Google Form untuk pelanggan yang ingin membuat pesanan lebih awal. Hal ini memudahkan kumpulan kami untuk mengumpul pesanan dengan lebih efisien. Akhir sekali, kumpulan kami menyediakan lebih banyak perisa berbanding kumpulan lain. Ini merupakan contoh gambar menu produk yang kami jualkan kepada pelanggan. Untuk strategi pemasaran iaitu 4P, yang pertama produk, yang kedua harga, yang ketiga periklanan dan yang keempat adalah promosi. Untuk produk kami menawarkan enam perisa iaitu matcha latte, pistachio matcha latte, strawberry matcha latte, matcha oat oatmeal matcha dan ice chocolate. Dan kami mempunyai sasaran pelanggan iaitu pelajar kampus, staff USM dan kawan terdekat. Seterusnya, untuk struktur harga, kami menawarkan pelbagai pilihan minuman berasaskan matcha dengan harga yang berpatutan dan mampu milik sesuai dengan kualiti dan bahan premium yang kami gunakan. Kami menawarkan 6 jenis minuman yang berlainan. Yang pertama ialah matcha latte yang berharga RM11. Yang kedua ialah pistachio matcha latte yang berharga RM14. Yang ketiga ialah strawberry matcha latte yang dijual pada harga RM13. Kami juga menawarkan matcha nyok iaitu gabungan matcha dan air kelapa pada harga RM12 ringgit. Bagi mereka yang lebih suka pilihan tanpa susu haiwan, kami ada oatmeal matcha pada harga RM13 ringgit. Akhir sekali, kami turut sediakan ais coklat pada harga RM8 ringgit. Seterusnya, mengenai strategi promosi, pertama sekali, maklumat berkaitan jualan telah dimasukkan dalam bentuk poster seperti yang anda boleh lihat di sebelah kanan slide. Poster ini memaparkan senarai menu, harga, tarikh jualan dan juga kod QR untuk membuat tempahan. Seterusnya poster ini juga telah disebarkan di semua platform media sosial seperti Instagram, WhatsApp dan TikTok bagi memastikan promosi ini dapat dilihat secara meluas terutamanya oleh golongan sasaran kami iaitu pelajar dan anak muda. Tambahan pula kami turut menawarkan ganjaran percuma kepada pelanggan. Pelanggan yang membeli tiga cawan ke atas akan memperoleh pemegang cawan eksklusif secara percuma. Tawaran ini bertujuan untuk menggalakkan pembelian dalam kuantiti lebih banyak dan pada masa yang sama memberi nilai tambah kepada pelanggan. Akhir sekali ialah strategi pengiklanan. Bagi memastikan maklumat promosi sampai kepada seramai mungkin pengguna, kami menggunakan tiga platform utama iaitu Telegram, WhatsApp dan Instagram. Bagi modal perniagaan, setiap ahli kumpulan kami mengeluarkan sebanyak RM57.50 untuk mengumpul jumlah modal sebanyak RM230. Manakala bagi senarai belian barangan, kumpulan kami perlu mengeluarkan kos pengangkutan vendor sebanyak RM200. Bahan pengiklanan sebanyak RM4.30 Bahan kebersihan sebanyak RM7.50 Dan QI sebanyak RM18 Jumlah keseluruhan kos adalah RM229.80. Ini merupakan rekod jualan kami. Kami mengambil komisen sebanyak RM3 per cawan sahaja. Bagi Macalati, kami telah menjual sebanyak 42 unit dan mendapat komisen sebanyak RM126. Pistachio macchat latte pula telah terjual sebanyak 22 unit dan komisennya pula telah mendapat sebanyak RM66. Uh, strawberry Maca Latte pula telah terjual sebanyak 50 cawan Dan kami mendapat komisen sebanyak RM150 uh, Maca nyok pula uh, 30 cawan telah terjual dan kami mendapat komisen sebanyak 90 ringgit. Ah, uh, oat matcha telah terjual sebanyak 36 cawan dan kami mendapat sebanyak RM108 dan akhir sekali ialah ice chocolate bagi pelanggan yang tidak menggemari matcha telah terjual sebanyak 20 unit dan komisinya pula sebanyak RM60 sahaja. Jadi jumlah komisen yang telah kami perolehi ialah RM600. Seperti yang kita tahu jumlah komisen yang kami peroleh daripada jualan ini sebab ialah sebanyak RM600. Jadi kos jualan yang kita gunakan pula ialah RM229.80. Jadi keuntungan yang kami peroleh ialah sebanyak RM370.20 selepas menolak jumlah komisen dan kos jualan. Jadi apabila keuntungan tersebut dibahagikan kepada empat, keuntungan bagi setiap ahli ialah sebanyak RM92.55. Ini merupakan antara bukti pembayaran daripada pembeli melalui bayaran atas talian. Ini merupakan antara salah satu pelanggan kami dan kami telah menerima pelbagai maklum balas yang sangat positif. Sepanjang pengalaman menjadi usahawan dari aspek kira, kami dapat belajar tentang mengurus aliran tunai, mencatat jual beli dan merancang bajet secara berdisiplin. Seterusnya ialah dari aspek keterbukaan. Sebagai seorang usahawan, kita hendaklah bersikap menerima maklum balas pelanggan dengan positif untuk menambah baik lagi produk dan servis. Masa tempoh jualan kami belajar tentang komunikasi iaitu kami dapat berinteraksi dengan pelanggan dan pembekal secara jelas, cepat dan mesra. Bagi saya pengalaman menjadi usahawan ialah kerjasama saya dapat bekerjasama dengan ahli kumpulan untuk melancarkan operasi perniagaan supaya berjalan lancar dan baik. Seterusnya, perancangan masa akan datang bagi perniagaan kumpulan ialah pembesaran. Kami bercadang untuk membuka cawangan baru dan menambah kapasiti pengeluaran untuk memenuhi permintaan pelanggan. Bagi pengiklanan pula, sebagai seorang usahawan, kita hendaklah menggunakan media sosial dan risalah untuk menarik lagi pelanggan baru supaya jualan kita juga akan meningkat. Dari aspek pekerja pula, kami mungkin akan mengambil lebih ramai pekerja untuk membantu operasi dan meningkatkan produktiviti perniagaan. Dari segi perisa, kami akan menambah variasi perisa baharu mengikut cita rasa pelanggan dan tren semasa pasaran. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami.